Ya semua, macam kita di sini. Hari ini aku main game Grandma Visit Story bersama GBK-GBK sekalian. Kalau korang perasan, kami pakai baju GBK tapi versi baru, iaitu GBK version 2. Korang boleh beli dekat grup Roblox aku. Link ada dekat description. So yeah, apa lagi? Mari GBK, let's go! Sini-sini GBK. Masuk. Yeah, kita perlukan pemandu. Siapa pemandu? Hey, siapa nak mandu ni, wey? Tak gerak kereta macam ni. Manakah pemandu kita? Okay, nampaknya tak ada pemandu. So, yeah. Mari gerak. Kita naik kereta automatik. Let's go! Hey, nenek. It's a pleasure to meet you all. We just finished getting everything set up for my birthday party. I just have to finish cooking a few things, but feel free to make yourself at home. Hey, cepat masuk. Oh, yo, dia buat party. Hari jadi, okay. Ini akan disco. Hey, kucing. Sekarangnya muka. Guys, look what I found. What is it? Manalah saya tahu, saya kan cuma ikan. Okay, well, Grandma just finished making some of her famous. Sounds delicious. Eh, apa dia buat? Macam nak korang je ni. Wow, this is amazing. I know, right? Very delicious. Oh, thank you. I'm so glad you all enjoyed it. I don't feel so good. Oh dear, are you allergic to anything? I'm allergic to peanut. I guess I got confused. Oh, lama. Did you so happen to bring anything for emergencies? Yes, in my bag. Quick, let's find the bag. Macam biasa, GBK je lah yang cari. Diorang ni malas sikit sebenarnya. Diorang takkan membantu. Mari, kita cari bag. Bag. Di manakah bag? HPS ZMV. Na. Alamak, tinggal 7 saat. Mana kau letak bag kau? Oh, kat sini. Thank you so much for finding my bag. Hey, no problem lah, brother. Kita GBK, kita bantu-membantu. Yeah, no problem. Hey, kamu diam, Jerry. Kamu langsung tak membantu. Kamu duduk je dari tadi kat situ. Tahu tak? Duduk je kat situ dari tadi. Kau bukannya membantu. Well, before we get the party started, I'm going to run to the store to get some treat. Okay, sounds good. Hati-hati ya, nenek. Kami akan membantu. Oh, thank you. You are very kind. Apa ni? Clean up all the garbage. Bersih. Mari bersih rumah. Bersama GBK. Mari. Bersih rumah bersama GBK. La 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 la. Nice job, guys. Thanks for having me. Help you. Kau tak buat apa? Kau duduk dari tadi. Jap, dia ajak gimana? Oh, dia ajak tengok TV. Kenapa aku duduk tepi? Macam mana aku nak tengok? Na. Hari ni saya akan berjoget. Apa khabar, dia manis? Saya Samsul. Selamat berkenalan. Jap, saya... Oh, apa tu? Nama saya Samsudin. Oh, hai Samsudin. Saya Samsul dan ini Samsiah. Oh, okey. Saya Samsudin dan ini ada ini mata saya. Aquarium story. Wah, sangat seram. Yeah, saya setuju. Mentang-mentang korang duduk tengah senang nampak, ha? Aku duduk sini nak tengok macam mana? Ha? Saya ingat tailing kepala aku macam ni. Sakit aku punya leher. So, kita dah buat apa sekarang ni? Jerry yang useless. Go upstairs with Jerry. Oh, okay. Ini Jerry suruh tidur ke macam mana? Jerry, wait. Wow, Jerry. Cantiknya bilik. Cantik. Bersepah bilik kamu ni. Apa benda bersepah sangat ni? Orang nak datang. At least kemaslah, Jerry. Oh, yelah. Lupa. Dia ni kan useless. Dia akan suruh orang lain yang kemaskan. Like, what? So, kita boleh main semua benda. Oh, aku boleh main bola. Oh, tak masuk.
Okay guys, I'm getting pretty tired. What about you? Sangatlah penat sebab daripada kamu kan duduk je tadi, kami membantulah juga. Kamu duduk je kira apa benda, tak adalah penat sangat pun kalau duduk. Okay, jom kita tidur. Aku katil ni lah. Eh, ke aku nak katil sini? Katil ni lah best duduk atas. Oh, bunyi apa itu? Rumah kita kena rompak ke, Jerry? Alright, let's go. Siapa tu? Tak ada apa. Kita kena scam dengan kucing kot. Eh, kucing, kamu ni tidur mengigau. Janganlah sampai pecahkan pinggan semua. Hide while grandma is sleepwalking. Don't wake her up. Oh, kena hide? Alamak, hide kat bawah ke? Oh, kat sini. Sini. Oh. Oi. Kenapa tak nyorok? Dia datang. Okay, aku selamat kat sini. Oh iyalah, nyorok bawah meja. Kita kecil kan. Nyorok bawah meja. The heck happened? I've never seen her do that before. I mean, come on. Itu kamu punya nenek. Dia masuk. Salah bilik ke apa? Should we try to place things on her door just in case she tries to do this again? Oh, opahnya mengigau. Terkena paku bilik dia sebelum dia bunuh budak-budak lain. Sorry nenek, kami terpaksa paku bilik kamu sebab kamu cuba nak membunuh anak muda, anak kecil semua. Like, sangat membahayakan. Okay. Oh, dalam ni pun boleh masuk. Bersepah gila tempat ni. Astaghfirullahaladzim. Jerry, teruk betul lah kamu ni. Semua kamu tak boleh. Kamu hanya boleh senyum je. Tu je kerja kau. Apa mau jadi, Jerry? Aku rasa kita kena belah dari sini lah, Jerry. Oh, ada alarm. Mari kita joget. Oh my, what was that? Alamak, neneknya bangun lagi. Nak kena buat apa ni? Buat tidur ke? I'm just gonna open her door, Irene. No, jangan buka. Why you want buka? Don't worry guys, just in case something happens. Kalau kamu mati, saya belah di sini, okay? Oh. Ah, sudah. Oh no, what just happened? Okay, belah dari sini lah. Bye-bye. The room is empty. Wait, what? What the heck? Bilik neneknya penuh dengan besi rantai. Eh, ada kunci. Hey guys, saya jumpa kunci. Ya, saya yang jumpa sebenarnya. Maybe it's the key for the black box. Let's go see. Tada. Eh, ada kunci lain. Simpan kunci dalam loker yang berkunci. Okay, so kita masuk sini. Go. Jerry. Oh, dia kena ikat. Are you okay? No, I'm not okay. I'm Jerry. Dah, jom kita belah dari sini dan hidup bahagia, aman sentosa. So stay or go? Okay, fine. Let's stay. But I'm scared. Tak apa, saya janji tak ada apa yang akan berlaku. Soalnya dia bukan boleh buat apa. Dia akan scam kita hidup-hidup. Tengoklah nanti. Jerry ni sangat tak membantu. Oh, gimana tu? Apa dia buat? Oh, okay. Oh, yo! What? Rumah ni berhantu! Banyaknya mata. Thank you, Jerry. I know I could count on you. They fell for my trap and now it's time for the ritual. Wait, what, Jerry? Jerry pun jahat. Ritual? Jerry? What did you do? Tak guna, Jerry. Scam. Jerry tak boleh dengar. Saya dah santau dia. Saya kawal apa yang dia cakap. Oh, betul dah. Betul dia suka senyum. Well, what do we do now? Apa lagi? Kasih belasah ini apa? Don't be too scared by the friend that we share a secret code. Only I know. What if we challenge you to try to receive the code? Oh, nak challenge pula. Retrieve all 5 keys and place them in their slots. Oh, banyaknya kunci.
A paper with a code will appear. Good luck. Satu, dua. Oh, lagi satu. Lima. Sangat mudah. Find the hidden paper. What do you mean? Oh, ni. Wewat aku yang jumpa. Come on, man. What do you mean kamu yang jumpa? Saya yang jumpa tu. Well, I guess you did defeat the task, so you may leave. Thank you. That is easy. Just put the code in so we can get out of here. Yeah, let's go. Let's go home. What? Ini di mana? Alamak, kita telah di scam. Dua kali scam. Nani? Wow. Dia raksasa kah? Bad stable studio. Bad ending? Huh? Wait, what? Okay, nampaknya itulah ending Grandma Visit story. Macam tergantung gitu. Tak tahu apa yang gempa bumi tadi. Maybe dia akan buat sambungan Grandma Visit story 2. Okay, so siapa nak beli, bolehlah beli baju ni dekat group Roblox aku. Link ada dekat description. Jumpa di video akan datang. Mal Disney. Ciao.